Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Pangkal angan-angan semua adalah cinta dunia, merasa senang kepadanya dan kelainan. Itu adalah yang pertama. Kerana dia pengarang kitab kita telah pun menyebutkan sebelum ini bahawasanya ketahuilah bahawa panjang angan-angan mempunyai dua sebab, dua faktor yang menimbulkan panjang angan-angan. Dan faktor yang pertama itulah cinta dunia. Telah pun selesai kita baca, alhamdulillah. Dan ini faktor yang kedua, iaitulah kejahilan ataupun disebut di sini dengan kebodohan. Kadang-kadang manusia mengira bahawa dengan sebab kejahilan, maka manusia menganggap bahawa kematian jauh dari anak-anak muda. Orang yang perlu dikasihani ini tidak pernah berfikir seandainya orang-orang tua di kampungnya dihitung nescaya jumlah mereka kurang dari 10 penduduknya. Jadi jika kita buat kajian, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, realitinya kita akan mendapati bahawasanya lebih ramai orang muda yang mati berbanding dengan orang tua, kerana nisbah orang muda lebih ramai daripada orang tua dalam satu daerah atau satu kampung. Dan jumlah mereka sedikit kerana kematian di kalangan pemuda jauh lebih banyak. Kematian di kalangan orang tua dan orang muda adalah satu orang tua berbanding 1000 pemuda dan anak-anak. Ini mungkin pada zaman dia lah, pada zaman Imam Al-Ghazali rahimahullah. Mungkin ia menganggap dirinya jauh dari kematian kerana kesihatannya. Mungkin dia menganggap, orang muda dia menganggap dia lebih jauh daripada kematian berbanding orang tua, kerana secara kebiasaannya orang muda lebih sihat daripada orang tua dan sedikit kemungkinannya untuk mati mendadak. Padahal ia tidak tahu bahawa hal itu tidaklah jauh dari kemungkinan. Padahal jika diperhatikan, kematian mendadak itu tidak jauh daripada kemungkinan akan menimpa orang muda. Bukan tidak ada, bahkan berlaku. Seandainya hal itu jauh dari kemungkinan, tetapi sakit secara mendadak tidaklah jauh dari kemungkinan. Jadi walaupun orang muda jauh, sekalipun kita menerima bahawasanya orang muda jauh daripada kemungkinan mati mendadak, tapi dia tidak dapat lari daripada kemungkinan untuk sakit secara mendadak. Dan apabila sakit, maka ia tidak jauh dari kematian. Jadi sakit ini salah satu faktor yang membawa kepada kematian. Seandainya orang yang lalai itu berfikir dan mengetahui bahawa kematian tidak punya waktu tertentu, seperti pemuda, yang mana orang muda boleh mati, orang tua dan manula. Ini terjemahan kepada kuhulah, mana yang sangat tua. Atau musim panas, mana orang boleh mati ketika musim panas, musim dingin, atau musim semi, musim bunga, malam hari atau siang hari. Jadi kalaulah kita seorang itu dia berfikir, dan bila dia berfikir, dia merenung, dia mati, dan saya semua ini kemungkinan untuk mati ini memang ada, wujud.
Saya ia akan sangat menyedari bahawa kematian dan mempersiapkan diri untuk menghadapinya. Dia akan menyedari bahawasanya kematian boleh menimpanya apabila masa, maka sebab itu dia tidak akan menangguh untuk mempersiapkan diri bagi menghadapinya, menghadapi kematian. Namun, kata Imam Al-Ghazali, kebodohan atau kejahilan akan hal ini dan ditambah pula dengan cinta ke dunia membuatnya memperpanjangkan angan-angan dan mengabaikan kemungkinan mati dalam waktu yang dekat. Jadi, pengaruh dunia itu yang menyebabkan manusia suka menangguh. Okey, jadi selesai. Dia menjelaskan kepada kita dua faktor yang menyebabkan manusia ini panjang angan-angan. Yang pertama, kerana cintakan dunia yang telah pun meresap dalam hati, mempengaruhi hatinya. Yang keduanya kerana kejahilan, kerana kebodohan. Kemudian Imam Al-Ghazali rahimahullah akan menjelaskan kepada kita terapi untuk mengubati penyakit panjang angan-angan ini. Apabila anda telah mengetahui bahawa sebab timbulnya angan-angan panjang adalah kebodohan dan juga cinta dunia, maka terapinya adalah dengan mengusir faktor penyebabnya itu. Dengan mengusir faktor yang menjadi penyebab kepada cintakan dunia dan juga kejahilan itu. Adapun kebodohan, kejahilan harus ditolak dengan fikiran yang jernih, yang bersumber dari hati yang hadir, hati yang hidup, dan dengan mendengarkan hikmah yang jitu dari hati yang suci, dari guru yang memiliki hati yang bersih. Jadi untuk menjadi orang yang cerdik, jadi untuk mengelakkan kita banyak angan-angan yang berpunca daripada kejahilan, yang sinonim dengan kejahilan ni adalah nafsu. Adapun akal, kebijaksanaan itu dia sinonim dengan akal, orang berakal. Jadi hendaklah kita menjadi orang yang berakal, orang yang sentiasa berfikir, orang yang sentiasa merenung, dan pada yang sama kita suka membaca ataupun menuntut ilmu agar kita senantiasa mendapat input-input yang berupa ungkapan hikmah, teguran-teguran dan juga kesedaran-kesedaran yang disampaikan oleh para ulama ataupun para awliya Allah. Sedangkan cinta dunia, maka terapinya adalah dengan mengeluarkannya dari hati, mengeluarkan dunia daripada hati. Tetapi hal ini sangat berat kerana ia merupakan penyakit kronis. Penyakit cintakan dunia ini merupakan penyakit yang sangat berat yang merepotkan orang-orang terdahulu. Ini makna yang memenatkan. Makna orang dulu salafus salih sendiri pun mereka sendiri pun merasai terpaksa mujahadah, walaupun mereka ada dalam keadaan yang lebih baik ataupun yang sangat kuat berbanding dengan kita pada ketika ini, tapi mereka sendiri pun menghadapi kesukaran, kepayahan untuk membendung kecintaan kepada dunia ini. Dan terkemudian dalam mengobatinya. Apatah lagi orang yang terkemudian dalam keadaan dunia hari ini yang diliputi dengan kemewahan berbanding dengan dunia dulu yang serba-serbi susah ataupun sukar. Tidak ada terapi baginya kecuali iman kepada hari akhirat berikut dan diikuti adanya siksa, beriman dengan hari akhirat dan juga mengingati akan siksa yang berat dan ganjaran yang besar. Jadi
Di antara cara untuk membuang kecintaan pada dunia ini adalah dengan kita banyak mengingati akhirat dan mengingati sisaan yang bakal kita tempuh di sana jika kita tidak mempersiapkan bekalan, dan juga kita mengingati nikmat yang kita akan kecapi jika kita mempersiapkan bekalan. Jika hati telah meyakini hal tersebut, maka cinta dunia pasti akan lenyap darinya. Kerana cinta kepada yang mulia dapat menghapuskan cinta kepada yang hina dari hatinya. Jadi bila kita cinta akhirat, akan terbuang, akan terongkailah kecintaan kepada dunia. Kita cintakan syurga akan menyebabkan kita mencari faktor-faktor yang menyebabkan, yang bawa kita kepada syurga, dan sekaligus kita akan berusaha mengelak daripada faktor-faktor yang bawa kita ke neraka. Apabila telah melihat hinanya dunia dan bahaganya akhirat, niscaya ia akan terhalangi untuk berpaling kepada dunia, sekalipun diberi kerajaan bumi dari timur hingga ke barat. Bagaimana mungkin akan timbul banyak angan-angan jika dunia yang ada padanya hanya sedikit dan dianggapnya sebagai pengeruh? Bagaimana mungkin akan timbul panjang angan-angan jika dunia yang ada padanya hanya sedikit dan dianggap sebagai pengeruh? Bagaimana mungkin ia akan bergembira dengan dunia atau cinta dunia akan merasuk ke hatinya bila hatinya telah penuh dengan iman kepada akhirat? Dalam bahasa Arabnya disebut wa kaifa wa laysa indahu minad dunya illa qadrun yasirun muqaddirun munaghisun. Jadi orang yang sentiasa mengingati akhirat, dalam hatinya tidak ada dunia. Kalau ada pun hanya sedikit saja. Jadi kalau hatinya itu hanya ada sedikit saja dunia ini, yasirun muqaddirun munaghisun, dipanggil, yang mana hatinya merasai bahawasanya dunia ini bukan sesuatu yang indah, bukan sesuatu yang dalam hatinya itu dunia itu tidak kelihatan jelas, malah muqaddirun, maknanya keruh. Dia tidak melihat dunia ini sebagai sesuatu yang jelas, yang utama. Sebaliknya yang dilihat jelas dan utama dalam hatinya, yang terang dalam hatinya adalah akhirat. Jadi dunia ini adalah muqaddarun, mana hatinya melihat dunia ini sebagai satu benda yang samar-samar, sama-sama yang tak penting pun. Hanya hidup di dunia ini untuk membekal ke akhirat dan mengambil dunia sekadar perlu. Wa munaghisun, dan baginya dunia ini memayahkan, menyulitkan dia, meresahkan dia. Tapi yang mengembirakan adalah akhirat, yang menenangkan jiwanya adalah akhirat. Jadi bagaimana mungkin orang yang dunia hanya ada kadar yang sedikit, yang murah dalam hatinya, dia akan mengabaikan akhirat. Jadi sebab itu kata dia, bagaimana mungkin ia akan gembira dengan dunia dan cinta dunia, dan bagaimana mungkin cinta dunia akan merasuk ke hatinya sedangkan hatinya telah penuh dengan iman kepada akhirat. Jadi sebab itu satu cara yang paling mudah untuk kita mencapai ataupun kita merealisasikan apa yang petua yang diberikan oleh Imam Al-Ghazali ini, itulah dengan kita banyak baca Quran. Kerana dalam Al-Quran ini banyak memperingatkan kita dengan akhirat dan sekaligus memperingatkan kita bahawa dunia ini adalah tempat tipu daya. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa mal hayatud dunya, tidaklah kehidupan dunia, kata Allah, melainkan kenikmatan, kemewahan, kesenangan, keseronokan yang menipu. Jadi tidak ada keseronokan di dunia ini melainkan berakhir dengan kepupusan.
seronok dengan nyawa, akhirnya kematian. Seronok dengan sihat, ujungnya sakit. Seronok dengan kekayaan duniawi, penghujungnya semuanya kita akan tinggalkan. Tidak ada satu pun yang kita akan bawa dalam kubur kita nanti. Rumah kita tak dibawa. Siapa saja yang kita kenali di dunia ini tidak dibawa, tidak menemani kita dalam kubur. Baju-baju yang mahal, perhiasan-perhiasan yang mahal yang kita miliki. Kita buka almari, tengok baju. Tidak ada satu pun baju-baju yang ada dalam almari kita itu yang kita akan pakai. Bila kita mati nanti. Tidak ada kenderaan yang kita miliki yang kita akan bawa bila kita mati nanti. Yang kita akan bawa adalah iman dan juga amal saleh, dan amal saleh kita akan menemani kita jika kita berada dalam kubur nanti. Tetapi ada terapi yang lebih efektif dalam mengukuhkan kesedaran akan kematian ke dalam hati selain dari merenungkan orang yang telah mati. Tidak ada terapi yang lebih berkesan dalam mengukuhkan kesedaran akan kematian ke dalam hati, untuk kita supaya ingatan kepada kematian itu rusuh, emas, kukuh, mantap dalam hati kita. Di antaranya ialah dengan merenung orang yang telah mati. Di kalangan kawanan handai taulan, bagaimana kematian datang menjemput mereka di saat yang tidak diperkirakan, mana tidak mereka sangka-sangkakan, mereka tak hitung pun. Maka tidak pernah pun menghitung kematian, tapi kematian tetap datang kepada mereka. Orang yang telah siap menghadapi kematian adalah orang yang meraih sukses besar. Jadi orang yang persiapkan diri untuk menghadapi kematian adalah orang yang telah pun berjaya. Yang belum mati lagi tapi telah berjaya. Sedangkan orang yang terpedaya oleh angan-angan yang panjang adalah orang yang benar-benar merugi. Walaupun belum mati tapi dia sedang kerugian setiap detik masanya. Kerana dia tidak menggunakan modal yang ada untuk membeli sesuatu yang lebih menguntungkan, iaitu akhirat. Dunia ni murah. Tapi kalau kita gunakan kesempatan di dunia ini untuk membeli akhirat, di mana kita akan untung besar. Kerana kita mengeluarkan modal yang sedikit untuk memperolehi harta yang sangat bernilai. Orang yang menggunakan dunia untuk membeli akhirat. Akhirat lebih bernilai daripada dunia. Tapi orang yang menggunakan dunia untuk membeli neraka, orang yang menggunakan dunia untuk membeli syurga, dia beruntung besar. Kerana syurga kekal abadi. Bandingan dunia, fana. Dunia ini sukar, susah. Akhirat pula tempat bersenang lenang. Jadi dia untung besar lah. Dia gunakan dunia untuk syurga. Tapi orang yang menggadaikan dunia untuk membeli neraka, neraka adalah tempat yang paling hina. Tempat yang sangat-sangat hina, menyusahkan. Lebih susah daripada dunia. Jadi maknanya dia menggunakan modal yang lebih besar untuk membeli sesuatu yang sangat murah. Maka dia rugilah. Sangat-sangat rugi. Sebab itu Allah Ta'ala bersumpah, wal asri innal insana lafi khusrin. Nabi sendiri menyebutkan dalam satu hadis, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Ada dua nikmat yang mana kerugian, ramai manusia kerugian. Kerugian dalam memanfaatkan kedua nikmat ini, iaitu as-sihhatu wal faragh, nikmat sihat dan juga nikmat lapang. Jadi sebab itu untuk mengelakkan kerugian, semasa kita sihat ini, kita perlu beramal sebanyak mungkin. Dan semasa kita lapang ini, beramallah sebanyak mungkin pada ketika lapang. Kemudian, orang yang telah siap menghadapi kematian adalah orang yang meraih sukses besar, sedangkan orang yang terpedaya oleh angan-angan yang panjang adalah orang yang benar-benar merugi. Hendaklah manusia melihat kepada jemari
dan anggota tubuhnya di setiap saat, kemudian merenungkannya, bagaimana sekujur tubuh itu pasti akan dimakan ulat tanah. Bagaimana tulang belulangnya akan hancur. Hendaklah ia membayangkan bagaimana ulat-ulat itu mulai memakan pelipisnya yang kanan dan yang kiri. Tidak ada bahagian dari jasadnya, melainkan pasti akan menjadi santapan ulat-ulat itu. Dan tidak ada bahagian yang tersisa untuk dirinya, kecuali ilmu dan amal saleh yang ikhlas semata-mata. Dan tidak ada yang kekal yang kita akan bawa ke sana nanti, melainkan ilmu dan amal saleh yang ikhlas semata-mata kerana mencari redha Allah. Itu saja yang akan kekal. Jadi sebab itu Nabi SAW pernah bertanya para sahabat, siapa di kalangan kamu yang harta waris-warisnya lebih dia sukai daripada harta dia sendiri? Lalu para sahabat radhiyallahu anhum menjawab, tidak ada ya Rasulullah, tidak ada sesiapa pun di kalangan kami melainkan dia hanya gembira dengan harta dia. Dia tidak, walaupun maknanya dia harta anak dia tetap lebih gembira dengan harta dia. Kerana harta anak sekalipun kita tidak sewenang yang boleh menggunakan. Dia tetap statusnya harta orang lain, walaupun waris kita, walaupun anak kita, walaupun isteri kita, walaupun ayah kita. Jadi kita lebih seronok kalau harta itu harta kita. Lalu Nabi SAW menjawab, kalau begitu harta kamu ialah apa yang kamu infakkan. Harta kamu adalah apa yang kamu infakkan. Itu sebenarnya harta kamu yang akan menjadi dipanggil milik kamu di akhirat nanti. Adapun harta yang kamu simpan itu, bila kamu mati, semuanya akan menjadi harta waris kamu. Yang tidak ada harta yang kita simpan yang kita akan bawa. Tapi harta yang kita sedekahkan, yang kita bayar zakat, yang kita wakafkan, yang kita jamu fakir miskin, itulah yang menjadi aset kita, simpanan kita di akhirat. Yang akan berguna, sangat-sangat berguna, kerana di sana nanti tukaran kepada syurga adalah iman dan amal saleh. Taruhan, tukaran kepada syurga adalah iman dan amal saleh. Seolah macam wang lah. Wang di sana di akhirat nanti, untuk kita membeli syurga itu adalah amal saleh. Seumpama bila kita duit ringgit ni di Malaysia saja. Tapi bila kita keluar dari negara, kita perlu menukar ringgit kepada mata wang yang diterima di negara tersebut. Biasanya orang akan guna dolar lah, dolar ataupun pound sterling. Jadi di akhirat kita kena tukarkan, dipanggil mata wang dunia ini, iaitu harta masa kita, tubuh kita ini, kena tukarkan menjadi pahala. Pahala, barulah dengan pahala itulah kita akan mendapat keredaan Allah dan kita akan dijanjikan Allah dengan dengan pahala, dengan ganjaran dalam syurga nanti di akhirat. Dan untuk menjadi pahala ini, mesti amalan itu, mesti apa yang kita lakukan itu ataupun amalan yang nak datang pahala itu mesti cukup dua syarat. Yang pertama, amalan itu muwafaqatul Quran wa sunnah, menepati Quran dengan sunnah. Dan yang keduanya adalah amalan itu dilakukan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula hendaknya dia merenungkan siksa kubur. Selain merenungkan melihat orang telah mati yang mendahului kita dulu bersama kita, sekarang tidak ada, sampai masa nanti giliran kita pula mati. Selain itu kata dia, hendaklah ia merenungkan siksa kubur, pertanyaan mungkar dan nakir, kebangkitan dari kubur, dahsyatnya hari kiamat, gemar seruan pada hari pagelaran akbar di padang mahsyar, pada hari terjemahan pada al-ardu al-akbar, pembentangan yang terbesar, di mana semua manusia ini akan dibentangkan buku catatan masing-masing dan akan dibaca semula satu persatu amalan-amalan, pekerjaan-pekerjaan, perbuatan-perbuatan
yang pernah dia lakukan semasa di dunia dulu. Dan dihadirkan saksi-saksi, diri dia sendiri, tubuh dia disaksi, malaikat kiri kanan disaksi, dan juga bumi itu sendiri. Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Bumi sendiri akan bercakap, yang menceritakan peristiwa-peristiwa yang berlaku di atasnya. Karena bi anna rabbaka awhalaha, karena Tuhan kamu Muhammad telah mewahyukan, memerintahkan dia untuk dia bercakap. Dan Nabi SAW mentafsirkan ayat ini, kata Nabi, di akhirat nanti di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, bumi akan berkata pada hari sekian-sekian, pada tarikh sekian-sekian, di tempat sekian-sekian, fulan bin fulan telah melakukan sekian dan sekian. Jadi begitulah bumi akan bercakap. Sebab itu dia sebut, diguna istilah Yaumul Ardil Akbar, hari berlakunya perbentangan yang paling besar, dahsyatnya hari kiamat, dan lain seumpamanya. Renungan seperti inilah yang akan memperbarui zikrul maut pada hatinya dan mendorongnya untuk mempersiapkan diri menghadapinya, ini menghadapi kematian. Jadi salah satu amalan lagi yang turut digalakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitulah menziarahi kubur. Qad nahaitukum an ziyaratil qabr. Dulu kata Nabi SAW, aku telah menegah kamu daripada menziarahinya. Fazuruha, maka sekarang ini kata Nabi, ziarahlah kubur. Fa inna tuzakkirul akhirah, karena sungguhnya dia mengingatkan kamu kepada akhirat. Jadi demikianlah tuan-tuan dan puan sekalian, bacaan kita untuk hari ini. Selesai tajuk kita, dan kita akan masuk tajuk berikutnya selepas ini. Berbagai derajat manusia dalam kaitannya dengan panjang dan pendeknya angan-angan. Ada orang yang angan-angannya sampai semua hidup. Ada orang yang angan-angannya sehingga usia tua. Dan dia kata tak apalah, nanti tua nanti kita beramal lah. Ada yang tak ada niat langsung, sekarang pun dia tak berniat untuk beramal. Nanti tua nanti pun dia tak berniat untuk beramal. Tapi ada juga yang berniat kata tua nanti kita beramal lah. Ada yang kata tak apa, nanti pencen nanti kita beramal. Ada yang kata pula tak apalah, nanti bila saya umur 40 nanti saya akan buat. Saya hadirlah mengaji nanti 40, sekarang saya nak cari harta dulu. Ada yang kata tak apalah, tunggu setahun ni saja. Ya, nanti tahun depan kita ni. Ada yang sebulan, ada yang 1 hari. Ya, jadi begitulah Imam Ghazali akan sebut nanti kategori orang yang panjang angan-angan. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi insya-Allah dalam bacaan berikutnya.